Nasib kami tidak baik. Itu luahan pemain skuas negara Nafiz Wan Adnan dan Delia Arnott selepas ditewaskan pasangan India dalam saingan 16 akhir beregu campuran skuas Sukan Commonwealth 2014. Ketika Nafiz Izwan berada dalam keadaan sempurna untuk beraksi, malang menimpa Delia apabila mengalami sakit perut dan cirit-birit dipercayai akibat keracunan makanan. Ia berlaku ketika pasangan negara ini ingin turun ke gelanggang bertemu pasangan India S. Harinepal dan C. Joshna untuk saingan kalah mati acara berkenaan pada Khamis. Cuaca sini pun efek sikit lah sebab dia hujan dan dia panas, dia hujan panas kan. So, senanglah nak dapat demam kan. Dan cirit tu is last night tak tahu termakan makan apa kan. Dan semalam dah, perut dah rasa tak sedap lah. Penularan wabak cirit-birit dan muntah melanda perkampungan atlet sukan Commonwealth di Glasgow seminggu sebelum temasya itu bermula. Dan ini kes kedua membabitkan pemain skuas negara selepas Ong Beng Hee tempoh hari dan akibatnya pemain veteran itu terpaksa menarik diri daripada bertanding. Bagaimanapun, Nafiz Izwan enggan menjadikan ia sebagai alasan tewas kepada Harina dan Joshna dengan keputusan 8-11 dan 9-11 dalam tempoh 30 minit. Macam mana pun, Delia Arnott dia demam hari ini, cebere and tak boleh nak mengharap sangat apa-apa daripada ialah pasukan Malaysia kali ini. Ramai yang Beng Hee pun sakit perut, demam teruk, sekarang Delia pula, so kind of bad luck kot kali ini. So, tapi kita bagi yang terbaik kan. Close lah kalau tadi 11-8, 11-9. Yeah, this is my first time main mixed doubles kan, so tak berapa happy lah dengan performance kan sebab tak not feeling well. So maybe next time hopefully we'll do better.